Ni dia bahan nak buat aircon. Nak buat aircon ya. Bahan dia kotak ni. Ni kotak ais. Kotak ais. Kita buka kotak. Ais. Come on. Kotak ais ni. Ini lubang angin lah. Lubang angin dia. Ini pun lubang angin. Lubang angin nanti nak letak kat sini lah. Buat lubang kat sini. Sampai ke sini tuan-tuan. Buat lubang. Buat lubang dua. Ni kipas. Kipas ni kipas untuk sedot asap punya kat dapur punya. Kipas ni. Kipas ni nanti nak letak atas ni. Buat lubang kat atas ni. Stop ya. Stop. Stop. Takkanlah. Dah.
nanti badan apa? Apa apa? Off ya. Oke dah. Mari batu. Nah, off. Mau bapak ya? Ambil lah. Yang depan.